Okay guys, kelang pop pigat Kuala Gula mesti hampa tahu kan, JS Muara, restoran terapung Kuala Gula ni. Okay, kepada hampa yang tak tahu tu, tu kami nak bagi tahu tu kat hampa. Restoran ni memang padu, memang pelbagai jenis makanan laut yang ada kat sini. Ha, yang terletak di dalam Kuala Gula. Okay, inilah dia restorannya. Okay, jom kita tengok apa menu yang menarik kat sini. Pelbagai-bagai menu yang ada terdapat sini, pelbagai-bagai menu yang fresh dan segar di sini. Tu dia, hampa tengok tu, kari sembilang dia. Dia memang padu guys. Tu dia, ni kan goreng dia apa? Ha, memang padu. Tengok macam-macam menu lagi ada. Okey, kali ni aku perkena ketam lembut goreng tepung bersama dengan udang goreng tepung. Okey, bersama dengan nasi putih. Kuah dia kuah kari. Okey, ada sambal eh. Ni dah kolam sangkak depa. Apa tengok tu? Dia ni ketam-ketam lembut depa. Memang betul-betul fresh ah. Tak ada kat tempat lain ah macam ni. Memang betul-betul fresh. Ha, apa tengok tu? Ni dah ketam lembut depa. Ha, tengok aku tuang dia punya kuah dia dulu. Okey, tepang buang masa. Jom kita cuba dulu. Memang sedap guys. Memang padu. Sedap. Memang padu guys. Memang patut hampa cuba ni. Okay, kita cuba pula ketan lembut hampa. Memang sedap meleleh dia. Tengok lembut ketan dia hampa. Isi dia lembut. Rangup. Memang sedap guys. Memang sedap. Memang apa patut wajib cuba eh. Okey, kalau hampa nak mai, hampa mai dekat Kuala Gula ni. Tengok je dekat Google Map, JS Muara Restoran Terapung Ketam Lembut Kuala Gula Perak. Mai cuba noh.